Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala rasulil Alamin Nabiina wa habibina wa qudwatina Muhammad ibni Abdullah Wa ala alihi wa sahbihi Wa man sar'ala nahjihi wa bihadihi Wa bi sunnati la din Amma ba'du Muslimin dan muslimat para jemaah, para pencinta ilmu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah pada hari ini Khamis 24 hari bulan 11 2022. Hari ini juga sejarah bagi Malaysia. Kerana pada pukul 5 petang tadi Perdana Menteri yang ke-10 mengangkat sumpah kita berdoa kepada Allah SWT semoga negara Malaysia aman pemimpinnya menjalankan tugas dengan baik menjaga kepentingan Islam dan kepentingan rakyatnya amin sambungan pelajaran kita dalam kitab al azkar an nawawiyah dalam kitab terjemahan bab yang kelima kitab tilawah al-quran Muka Surat 207 Bagi pelajar yang ada kitab terjemahan Muka Surat 207 Dalam kitab Arab dia kitab yang ketiga Kitabu Tilawatil Quran Babu Tilawatil Quran Bak yang kita akan bincang ni Iaitulah tentang galakan Dan beberapa adab Serta masa tempoh yang sesuai untuk kita khatam Quran sama ada seminggu sekali sebulan sekali jangan setahun sekali nah, jangan pula tak khatam tengok kitab kita muka surat 207 i'lam qala an-nawawi rahimahullahu taala i'lam anna al Quran hiya afdalul azkar ketahuilah perlu diingatkan bahawa membaca al-Quran adalah merupakan zikir yang paling afdal. Siapa dia nak zikir paling afdal? Baca Quran. Habis zikir lain, zikir pagi petang tak? Lah. Itu zikir yang berwaktu. Baca Quran ni tak ada waktu. Adam boleh baca sentiasa. Pagi petang malam siang. Tak kira masa, yang pentingnya kita kena beri masa kepada Quran. Jangan tunggu bila ada masa baru nak baca Quran, tak ada masa sokmo. Wal matlub al qira'ah bit tadabbur. Dan yang menjadi tuntutan daripada membaca Al-Quran itu adalah mempelajari ayat-ayatnya dengan tadabbur. Apa di makna tadabbur? Kita fikir, merenung setiap ayat yang Allah Taala berikan kepada kita ini. Bukan kata baca, tak tahu makna apa lah baca faham makna dan kita fikir tentang apa yang Allah nak sampaikan kepada kita daripada ayat yang kita baca itu. Selepas daripada itu jangan fikir saja kena disambung diikuti dengan amal. Kalau sakak baca waktu mikir, buat dak la itu khayal nama dia macam tu. Membaca Al-Quran mempunyai beberapa adab dan tuntutan kita nak baca Quran ni ada adab dia, adab baca Quran. Kata Nawawi rahimahullah sebelum ini saya telah menulis sebuah kitab ringkas. Apa dia nama kitab Nawawi tentang Quran? Nama apa? <Sess> At-Tibyan <Sess> fi Adabi Hamalatil Quran yang baru kita belajar bila? <Sess> Alhamdulillah. Jadi setiap petang Khamis kita ini diajar di masjid kita ni alhamdulillah ada yang dah khatam ada yang nak khatam pula yang pentingnya kena amalkan yang mencakupi adab-adab pembaca al-Quran, adab bacaan al-Quran, sifat-sifatnya dan segala perkara yang berkaitan dengannya. Tidak sepatutnya bagi pembaca al-Quran untuk tidak mengetahuinya. kena beli kitab tu. At-Tibyan fi Adabi Hamalatil Quran. At-Tibyan dalam kitab ini saya akan menjelaskannya secara ringkas. Jadi Syekh Nawawi kata dia ambil kitab ni ringkasan daripada Tibyan itulah. Sementara penjelasan secara panjang lebar saya tunjukkan pada tempatnya masing-masing dan semoga Allah memberikan kita taufik. Fasal yang pertama fasal nak khatam Quran. Berapa tempoh kita kena khatam Quran Dianjurkan Untuk membaca Al-Quran Sama ada pada waktu malam Ataupun siang Ketika dalam bermusafir Ataupun tak musafir Duduk di kampung, mukim Para ulama' salaf Memiliki kebiasaan yang berbeza-beza Dalam khatam Quran Sebahagian mereka ah, Tanda ada di kalangan mereka yang khatam Quran setiap dua bulan sekali. Eh lama teh. Sebab apa? Kenapa dia syahrain? Sebab dia baca dengan tadabur. Lambat. Sebahagian yang lain khatam setiap sekali sebulan. Ini pun tadabur juga. Sebab dia baca 15 minit je satu juzuk. Bukan macam kita. Sebahagian lagi khatam setiap 10 hari sekali. Sebahagian yang lain khatam setiap 8 hari sekali dan sebahagian lagi khatam setiap 7 hari sekali. dia ada berbagai-bagai. Inilah yang banyak dilakukan oleh kaum salaf, ulama salaf mana ulama terdahulu. Sebahagian yang lain khatam setiap 6 hari sekali. Mana hak, hak ramai 7 hari seminggu sekali itu ramai. Sebahagiannya 5 hari, ada yang 4 hari, ada yang ramainya 3 hari sekali. Mana dia baca 10 juzuk satu hari Ramai juga yang khatam Quran dalam satu hari satu malam Eh, Setiap hari satu kali khatam Bahkan ada sekumpulan yang khatam Quran dua kali sehari semalam Dua kali sehari Kemudian ada sekumpulan lain khatam tiga kali sehari Sebahagian lain khatam lapan kali sehari eh, Lapan kali empat kali dalam semalam dan empat kali siang. Masya Allah, dia kata kerana lapai kali awal, pagi tengah hari pak malam empat kali. Di antara yang sanggup khatam lapan kali dalam sehari semalam adalah As-Sayyid Al-Jalil, nama dia Ibnu Khatib As-Sufi. Nama dia ni. Al Sayyidul Jalil Ibnul Katib As-Sufi Inilah jumlah yang terbanyak yang sampai kepada kami berapa kali yang paling yang paling banyak Imam Nawawi dapat maklumat 8 kali satu hari kita kata rahimakallah Allah Taala bagi rahmat kita syekh berapa kali dia baca lagi mana Allah Taala yang Maha mengetahui Tapi Nawawi kata itulah maklumat yang paling banyak yang dia terima Al-Sayyid Al-Jalil Ahmad Al-Dawraqi Al sayyid al jalil ahmad al dawraqi atau dawraqi Meriwayatkan dengan sanaknya Daripada Mansur bin Zadan Z Zazan Zay Zal Z Zazan Bin uh, Abad At-Tabi'i Seorang ulama Tabi'in, tabii Bahawa dia khatam Quran pada waktu antara Zuhur dengan Asar Lalu khatamnya lagi pada waktu antara maghrib dengan isya. dia khatam Quran zuhur dengan asar sekali khatam. Maghrib dengan isya dia boleh khatam. Dia khatam Quran masa tu. Pada bulan Ramadan beliau khatam Quran antara maghrib dan isya dua kali lebih sikit. Macam mana wallahu lah kita baca. Ada juga kaum salaf saat itu biasa mengakhiri isya pada bulan Ramadan hingga berlalu satu perempat malam pertama. Jadi dia lambat dia mai Isya, dia baca Quran dulu. Ibnu Abi Daud meriwayatkan dengan sanadnya yang sahih bahawa Mujahid Imam Mujahid rahimahullahu taala khatam Quran pada bulan Ramadan antara Maghrib dengan Isya. Sementara itu, mereka yang khatam Quran dalam satu rekaat Tidak terhitung ramainya Eh Satu rekaat Khatam Quran Di antaranya Sayyidina Uthman bin Affan Tamim Ad-Dari Dan Sa'id bin Jubair radhiyallahu anhu Tentu saja yang terbaik dalam hal ini adalah berbeza-beza Bergantung kemampuan individu kemampuan orang-orang pembaca itu Siapa yang memerlukan pemikiran panjang untuk memahami dan menelaah isi Quran hendaklah mencukupkan diri dengan membaca apa yang sanggup dia faham dengan baik. Mana kalau dia kata dia boleh khatam seminggu sekali dengan bacaan yang tadabbur, dia ambil seminggu. Ada yang 10 hari, ada yang 3 hari. Demikian pula dengan mereka yang sibuk dengan menyebar luaskan ilmu pengetahuan. Jadi ulama-ulama yang sibuk dengan mengajar, dengan kuliah, dia tak banyak khatam Quran. Dia khatam kitab. Atau menjadi qadi yang menguruskan kes-kes di tengah kaum muslimin. Dan sebagainya yang menjadi kepentingan agama dan kemaslahatan umum baik kaum muslimin. Jadi ada yang sibuk dengan urusan umat, dia pun khatam Quran tak banyak. Hendaklah cukup dengan ukuran yang tidak merosakkan kesibukannya Serta dapat mencapai kesempurnaan bacaan tersebut Sedangkan yang tidak termasuk golongan tersebut Mana orang yang tak sibuk dengan kerja-kerja pejabat Hendaklah memperbanyakkan bacaan Al-Quran sebanyak mungkin Namun tidak sampai berlebihan sehingga menimbulkan kebosanan atau terlalu laju Sehingga membawa kesilapan dalam bacaan Baca laju sangat Silap pula Slow-slow Biar cukup uh, dia punya SOP bacaan Dan mendapat kefahaman Sebahagian ulama' terdahulu tidak menyukai khatam Quran dalam sehari semalam. Jadi ada juga. Dia kata tiga hari paling-paling kurang tiga hari. Mana dalil? Ha, dengar. dalil dia hanya hadis Tengok dalam kitab terjemahan Hadis nombor 312 Kami riwayatkan dengan sanak sahih Dalam sunan Abi Dawud At-Tirmizi An-Nasai dan lain-lain Daripada Abdullah bin Amru bin Al-As Dia berkata Sabda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam La yafqahu man al Qur'an Fi aqal min thalathin Orang yang khatam Quran kurang daripada tiga hari tidak akan memahami maksud dia. Nah, maknanya Nabi kita kata, kalau baca Quran lebih kurang daripada tiga hari, tak boleh nak faham. Sebab terlalu laju. cepat. Kalau tiga hari, maknanya sepuluh juzuk satu hari. Sempatlah dia khatam, dia baca pelan-pelan dan dia boleh boleh faham apa yang dia baca. Tulis pelajar hadis ini. Nawawi kata sanak dia sahih. Alhamdulillah Baik Waktu kita nak khatam bila? Ha, tanda. Tengok pelajar Tulis tepi Waktu nak khatam Quran Sedangkan waktu mula Dan khatam Quran kembali kepada pembacanya masing-masing Untuk yang mampu khatam Quran dalam waktu satu minggu Seminggu sekali Maka Sayyidina Osman bin Affan mula membaca pada Khamis malam Dan khatam pada Rabu malam Manakala kita mula hari ni hari Khamis Kita mula malam ni kita akan khatam malam Rabu depan Mana hari Selasa malam Rabu cukup seminggu Imam Abu Hamid Al-Ghazali dalam kitab Ahya Ulumuddin mengatakan Yang terbaik adalah khatam pada malam hari Malah sekali ini kita khatam malam. Kemudian khatam yang lain pada siang hari. Khatam pada siang hari di hari Isnin pada dua rakaat solat subuh. Ah mana kita baca khatam tu dalam solat, dalam solat subuh. Atau sebelum setelahnya. Sedangkan khatam pada malam hari pada Khamis malam dalam dua rakaat solat Maghrib atau setelahnya Agar dapat menempati awal siang dan akhirnya Jadi pelajar Eloknya Tanda ni Elok kalau kita nak khatam Quran Sama ada kita khatam subuh Ataupun kita khatam bila eh, Malam Petak maghrib Sebab apa Sebab Rahmat itu turun jadi lama Tengok hadis dia Dalil dia ni. Dalil 313 Ibnu Abi Daud meriwayatkan daripada Amru bin Murrah seorang tabi'in, ulama tabi'in dia kata Ulama tabi'in mereka lebih suka khatam Quran pada awal malam atau awal siang. Kita kena ambil malam. Sebab apa tu? Ha, nah, tengok sebab dia. Dan daripada Imam Talhah bin Musarrif Seorang ulama tabi'in mengatakan Siapa yang khatam Al-Quran pada waktu bila pun Di siang hari Nasaya Malaika akan berselawat kepadanya sehingga petang Dan pada waktu bila pun pada malam hari Nasaya Malaika akan berselawat mana berdoa kepadanya Sampai fajar Kata-kata yang sama juga diambil daripada Imam Mujahid. Imam Mujahid seorang ulama tafsir. Jadi sebab tu kita nak nak apa? Karena itu kita nak awal. Mana kalau kita khatam pagi lepas subuh, malaikat doa, doa sampai ke maghrib. Kalau kita doa apa ni maghrib, dia doa sampai ke subuh. Nah, dia untung ke lama lah masa tu. Ha? Oh, dia kata tak boleh ustaz, saya nak nak khatam tengah hari ni. Kalau tidak lupa pula khatam jelah bila-bila pun. Cuma ini kalau ada pilihan. Kalau kita boleh set waktu, kita ambil pagi ataupun petang. Ya kadang-kadang tak jadi. Sebab kita kita ikut hak kita sempat jelah. Hadis riwayat-riwayat tadi tu bagaimana dengan kedudukan dia? Baik. Ada lagi riwayat lain. Nombor 134. Kami riwayatkan dalam musnad seorang imam yang disepakati atas hafalan, pengetahuan, ilmu, kemampuan dan kepakarannya. Siapa dia? Abu Muhammad Ad-Darimi. Daripada Imam Ad-Darimi rah rahimahullahu taala, daripada Sa'ad bin Abi Waqqas seorang sahabat. Sa'ad bin Abi Waqqah ini sahabat Dia berkata Apabila khatam Quran tepat pada awal malam Maka para malaikat berselawat padanya hingga pagi Apabila khatam Al-Quran tepat pada akhir malam Maka para malaikat berselawat padanya hingga petang Jadi kita kena lepas subuh ataupun lepas maghrib uh, Ad-Darimi mengatakan Asar ini hasan daripada Sa'ad bin Abi Waqqas radhiyallahu anhu tetapi para muhaddith lain kata dak dia kata hadis ini asar ini mauquf daripada kata-kata Sa'ad bin Abi Waqqas sanad dia daif sanad dia lemah boleh sanad dia lemah ia eh, bukan hadis nabi ni ini daripada asar maknanya daripada kata-kata sahabat daripada ucapan para sahabat Tamatlah kita isu yang pertama Kita berpindah kepada isu yang kedua Faslun fil awqatil muhtarah lil qiraati Fasal waktu-waktu terpilih untuk baca Quran ha, Tulis tajuk pelajar Waktu elok, comel, terpilih untuk kita baca Quran Untuk kita baca Quran tu bila Hmm Erlam anna afdal alqira'ah ma kana fi solah Ketahuilah bahawa sebaik-baik waktu terbaik untuk membaca al-Quran adalah dalam solat. Pelajar-pelajar kita yang dah hafal Quran, yang tengah nak hafal Quran ni kita boleh kalau boleh murajaah hafalan kita dalam solat. Ha dia le lekat tu kuat. Ingat. Kita solat, suruh kawan tengok Quran. Kalau kita hafadah Kita baca dalam solat Itu yang terbaik Mazhab Imam Syafi'i Dan lainnya Rahimahumullah menyatakan bahawa Berdiri panjang Lama berdiri dengan membaca Quran Lebih baik daripada lama Kena sujud atau lainnya Maksudnya kita berdiri lama Kena baca Quran lebih baik daripada kita Panjang ke sujud Sedangkan bacaan Al-Quran di luar salat Waktu terbaik adalah pada malam hari Tulis, kalau kita nak baca Al-Quran pada di luar salat Malam hari elok Separuh kedua daripada malam lebih baik daripada separuh pertama Mana lagi lagi jauh malam Lagi elok baca Al-Quran Membaca Al-Quran membaca Al-Quran antara solat maghrib dan isya dianjurkan. Mana kalau masjid kita ni tidak ada kuliah ataupun ibu-ibu bapa-bapa yang balik duduk di kampung tak larat dan nak pergi masjid jadi elok kita baca Quran antara maghrib dengan isya. Jangan pula ai Imam Nawawi suruh baca Quran maghrib dengan isya ni. Tak, nah, orang duduk kuliah sini dia duduk ngaji Quran belakang. Itu tak betul nama itu. Ya, jadi ini untuk orang yang tak ada kuliah, yang tidak ada pelajaran, elok kita baca Quran. Sedangkan membaca Al-Quran pada siang hari, yang terbaik adalah selepas solat subuh. Ya, karena itu lepas solat subuh ni pelajar-pelajar, kita kena jadikan waktu kita baca Quran, lebih-lebih lagi para hufaz, para pelajar tahfiz, jadikan lepas subuh waktu merajaah Quran. Eh hey, dia lepas subuh waktu dia sambo tidur lah waktu merajah ah al Quran Yang hidup main sambo tidur Tidur ni tak habis pak bila Betul tak? Tua tidur lagi Tidak ada waktu larangan untuk membaca Al-Quran Pada waktu bila pun Tak ada Termasuk dalam waktu larangan Untuk solat sunat Kalau solat sunat tak boleh Baca Quran boleh Sedangkan yang diriwayatkan oleh Ibnu Abi Daud daripada Muaz bin Rifaah Muaz daripada Ma'an. Tulis tu. Bukan Muaz dari dari dalam kitab Arab ni kata Ma'an Ma bin Rifaah. Ma'an bin Rifaah. Rahimahullahu taala daripada guru-gurunya bahawa mereka tidak menyukai baca Quran setelah solat asar dengan alasan bahawa waktu tersebut adalah waktu kaum Yahudi belajar kata Nawawi maka perkara ini tidak dapat diterima dan tidak memiliki dasar sandaran yang kuat tak ada tak ada apa ni tak ada dalil larangan itu tidak ada dalil dan tidak boleh diterima baik hari-hari terbaik Hari-hari terbaik untuk baca Al-Quran adalah hari Jumaat, Isnin, Khamis dan hari Arafah Pada 10 hari adalah 10 hari pertama bulan Zuhijjah dan 10 hari terakhir di bulan Ramadhan Sedangkan bulan terbaik untuk baca Al-Quran adalah bulan Ramadhan mana kali kita kata bulan yang paling baik baca Quran Ramadan. Hari-hari terapi ni 10 10 terakhir, 10 awal Zulhijah, 10 akhir Ramadan. Kalau nak kira hari Jumaat, Isnin, Khamis, hari Arafah. Yang pentingnya setiap hari kena baca Quran mengikut kota yang kita pilih. Ada orang kota dia satu juzuk. Ada orang yang lima juzuk, ada yang sepuluh juzuk. Yang tak bolehnya tak ada kota. Maka tak baca, itu tak boleh Baik Kita masuk pada fasal yang ketiga Faslun adab fi adabil khatmi wa ma yata'allaku bih Adab-adab dan perkara-perkara yang berkaitan dengan khatam Quran ada adab dan perkara yang berkaitan dengan khatam Quran apa yang kita nak buat sebagaimana telah dijelaskan bahawa Khatam Al-Quran bagi pembaca sendiri Mana kita baca seorang kita Yang terbaik adalah dalam solat ha, Itu yang paling comel sekali ya. Sedangkan yang mengkhatam di luar solat Atau bagi sekumpulan orang yang khatam Al-Quran secara bersama ha, Dengar ni Geruk-geruk Tadarus Quran Kita ada, ada kumpulan kan Kumpulan baca Quran ramai-ramai ni bila ke elok ia khatam Quran molek bila Maka dianjurkan untuk khatam pada awal malam atau awal siang Kita buat sama ada lepas subuh Atau lepas maghrib Jangan buat lepas zuhur Tidak Dianjurkan untuk berpuasa pada hari khatam Quran Kecuali apabila bertepatan dengan hari dilarang puasa kita sebalik pula dah. Air khatam Quran lah kita nak makan puluk. Puluk kuning. Cicah telur. Kata? Eh, tak usah nak wabi kata kena puasa pula. Ah, lari tajuk. Lari tajuk dia. Ada riwayat sahih daripada Talha bin Musarif. Dia kata apa? Dan Musayyib Ibn Rafiq. Dan Habib bin Abi Thabit dari golongan tabi'in semua itu bahawa mereka berpuasa pada hari mereka khatam al-Quran. Tak ada dalam hadis Nabi puasa tapi ulama-ulama salah ni ini gaya dia bila khatam Al Quran dia puasa. Kita khatam Al Quran buat pulut kuning. Ah ha, tu pulut lepas ni. Pulut kuning lepas lepas pada itu. khatam Al Quran dengan puasa. Jimat sikit tak? Tak payah nak buat makanan. Ini kau tak kerja nak makan. Dan dianjurkan pula untuk hadir ke majlis khatam Quran bagi orang yang membaca dan orang yang tidak boleh membaca Quran. Ha, dengar. Makna orang yang boleh baca Quran dia mari dia baca sekali yang ramai. Orang yang tak boleh baca Quran dia datang juga duduk dalam majlis sebab dia boleh ambil tempias doa khatam Quran dan juga doa malaikat ketika kita khatam Al Quran. Alhamdulillah. Tengok hadis uh, 315. Waruina fi sahihah ini kami riwayatkan dalam sekitar as-sahihah ini Bukhari dan Muslim sahihah ini bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memerintahkan para wanita yang sedang haid agar hadir pada solat hari raya untuk ikut menyaksikan kebaikan dan doa kaum muslimin. Hari raya dengan ibu-ibu semua ni. Hari raya ni kita kena pergi tempat hari raya bawa semua sekali anak cucu kita termasuk yang perempuan sedang haid bawa juga supaya apa? Fayashhadnal khaira wa da'watal muslimin. Nabi kata dia boleh masuk ambil kebajikan duk sekali dengan orang, -orang duk doa itu dia boleh tempiah sama rahmat Allah Taala pada hari raya, lepas hari raya dia boleh jumpa kawan-kawan, jumpa dengan masyarakat Islam. Maka kiah kepada raya ni orang yang boleh baca Quran, tak boleh baca Quran diminta hadir semua ketika majlis khatam al-Quran. Mayulah kau. Hadis yang 316. Hadis 316. Wa ruwina fi Musnad darimi kami riwayatkan dalam Musnad Ad-Darimi daripada Ibnu Abbas bahawa dia memerintahkan seseorang untuk memerhati orang lain ketika baca Quran. Eh, mau tengok dia terbaca Quran dah. Kalau masuk masuk juzuk akhir panggil aku. Apabila akan khatam dia harus dia mesti memberitahunya kepada Ibnu Abbas sehingga Ibnu Abbas datang duduk tepat oleh khatam Quran. Tulis pelajar asar ini mauquf dhaifun. Riwayat dia lemah, tulis. Riwayat 136 ni 316 ni lemah. Lemah ni. 3, 1, Ibnu Abi Daud meriwayatkan dengan dua sanad yang sahih. Ah ha, ini tak apa, ah ini sahih, tulis sahih. Daripada Imam Qatadah seorang tabi'in murid kepada Anas, dia berkata Anas bin Malik radhiyallahu anhu apabila khatam Quran ha, Anas bila khatam Quran jama'a ah ahlahu wa da'ahu dia akan kumpul anak-anak dia. Ha, dia panggil keluarga dia, mari, mari, mari. Abah, ayah nak khatam Quran ni, mari semua. Ha, pakat mari belakang. Wada'ah dan dia berdoa di akhir khatam Quran. Ha, kita dengan anak-anak ni kena panggil. Eh? ayah nak khatam Quran ni, mari. Mari doa, mari aminkan doa. Nah, Alhamdulillah. Hadis 318. Ibnu Abi Daud juga meriwayatkan dengan sanad-sanad yang sahih daripada Imam Al-Hakam bin Utaibah seorang tabi'in dia berkata Mujahid dan Abdah bin Abi Lubabah mengutus seorang kepadaku dan berkata Orang oh, ya, itu hantar marilah suruh so, kita tanya dia kata sesungguhnya kami mengutus seorang kepada kamu kerana kami ingin khatam Quran. Ah, ha, jadi aku nak khatam Quran ni. Mari. Sementara doa pasti dikabulkan pada saat khatam Al-Quran. Mana dia kata doa mustajab. Di antara tempat mustajab doa di mana? Ketika kita khatam Al-Quran. Dalam riwayat yang sahih yang lain, Disebutkan sesungguhnya rahmat turun berserta dengan khatam Al-Quran Kita ni dalam khatam payah dah eh? Tak panggil pula keluarga Rugi ke tak rugi? Eh rugi banyak Nak panggil? Panggil anak-anak mari khatam Al-Quran eh Baik Dia juga meriwayatkan dengan sanaknya daripada Mujahid dia berkata mereka berkumpul ketika khatam al-Quran dan mengatakan sesungguhnya rahmat turun bersama dengan khatam Quran. Dianjurkan untuk berdoa setelah khatam dengan anjuran yang kuat dikarenakan apa yang telah kami jelaskan itu. Maknanya kita minta supaya kita kena doa doa untuk khatam Quran tu doa apa saja yang kita minta lah asar yang ketiga dua kosong kami riwayatkan dalam musnah ad-darimi asar ini kata di muhaqiq do'if tidak kuat ni daripada ad-darimi daripada humaid Humaid bin Al-A'raj. Humaid bukan bin, maaf. Humaid Al-A'raj, tak ada bin. Dia berkata, Humaid kata apa? Kita sini ada Hamid, Humaid ada tak? Ya, rahimahullahu taala kata apa? Sesiapa yang membaca Al-Quran kemudian berdoa maka akan ada 4000 malaikat yang mengaminkannya. Tulis riwayat ini dhaif. Riwayat ini Bahasa jenis bila-bila malaikat ni Kalau tidak riwayat suhaib payah lalu Pak Ibu Kalau Nabi bagi tahu jelas Tapi kalau orang yang bagi tahu benda raih payah Dianjurkan untuk berdoa dengan bersungguh-sungguh Memohon perkara-perkara penting Dengan kalimah yang singkat Mana ucapan jangan panjang Dan padat doa tu kita kena siap dah doa tu. Jangan panjang-panjang baca. Selain itu dianjurkan pula agar isi doa sebut sebahagian besar atau semuanya tentang perkara akhirat, minta syurga jauh daripada neraka. Perkara urusan kaum muslimin, kebaikan pemerintah dan seluruh staf pemerintahan agar mereka selalu taat. Terjaga daripada pelanggaran syariat Saling tolong menolong dalam kebaikan dan ketakwaan Membela kebenaran dan memerangi musuh-musuh Islam Serta orang-orang yang langgar syariat Jadi kita doakan kepada pemimpin Supaya dia menjalankan tugas dengan mengikut syariat ha. Jangan pula mengampu pemimpin Yang tak bolehnya doa mengampu pemimpin Itu tidak boleh Itu mengapa Kata Nawawi, ini saya telah jelaskan secara terperinci dalam kitab Adabul Qurra. Dalam bab ini saya sebutkan contoh-contoh doa. Bagi yang ingin mengetahuinya, sila rujuk ke sana. Dalam kitab ni lah, tibian. Setelah selesai khatam Quran, dianjurkan untuk memulakan khatam berikutnya. Abi hak ni, kul'udhu rabbinas, sambung balik. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalami, mula balik. Ini dianjurkan oleh ulama salaf. Dalil yang mereka jadikan hujah adalah seperti berikut. Apa dalil dia tu? Dalil dia nya daripada Anas bahawa diriwayatkan Nabi kita bersabda, khairul a'mali al-hillu war rihlatu. Qila wa ma huma? Qala iftitahul qur'ani wa khatmuhu. Maksudnya amalan yang terbaik adalah tinggal pergi. Eh? Tinggal duduk pergi. Apa maksudnya? Sahabat tanya, apa maksud ni? Tinggal pergi. Maka dijawabnya memulakan baca Al Quran dan mengkhatamkannya. Maknanya kalau kita dah khatam sampai qul a'udzu rabbinnas masuk terus kepada al-Fatihah. Ah baru kita bagi tanda sebab maknanya kita dah mula buka lembaran buka rehlah yang baru pengembaraan yang baru hadis ini tanda akhrajahu tirmizi rawahu tirmizi daripada ibnu abbas dengan sanad yang dhaif sanad yang lemah fasal yang keempat faslun fi man nama an hizbihi wa wazifatihi al fasal orang yang tertidur daripada hizibnya tulis pelajar hizibnya ni kota bacaan harian dia itu mana hizib mana kita ni setiap malam kita baca sejuzu setengah juzu 10 muka, muka surat hizib dan kebiasaannya membaca al-Quran itu mana hizib Kata Nawawi tengok hadis 322 warwi na fi Sahih muslim Kami meriwayatkan dalam sahih Muslim daripada Umar bin Khattab dia berkata Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam man nama an hizbihi min al-lail aw an shay'in minhu fa qara'ahu ma bayna salatil fajri wa salatil zuhri kutiba lahu ka'anna qara'ahu min al-lail Artinya Sesiapa yang tertidur daripada bacaan hizibnya pada waktu malam Atau sebahagiannya Sebab bacaan malam ni afdal Tapi kita tertidur semalam Letih sangat Kemudian dia membacanya antara solat subuh Dan solat zuhur pagi esok Maka dihitung dia membacanya pada malam hari Jadi pahala dia baca malam juga Itu dia panggil bonus Orang panggil bonus atau pahala pencin Kan kita ni suka benar kalau bonus-bonus ni. Tak. Nah. Ha. Hmm. Fasal yang kelima Faslum fil amri bi ta'ahudil Quran wa tahzir min ta'ridihi lin nisyan. Fasal perintah menjaga hafalan Al-Quran dan ancaman disebabkan melupakannya. Ha, sudah. Dengar ni pelajar-pelajar tahfiz. Jangan main-main dengan baca Quran ni. Ha, kalau kita baca main-main, apa hukum dia? Hadis 323. Ruwina fi sahih al-Bukhari. Kami riwayatkan dalam sahih Bukhari dan Muslim. Mana hadis sahih ni? daripada Abu Musa al ashari radhiyallahu anhu sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam ta'ahadu hadzal Quran Nabi kata jagalah apa nak jaga sentiasa ulang ulang hafalan ulang juga ulang juga ulang juga jangan duduk lara tak tukar Jaga jagalah al-Quran ni mana baca semua sentiasa demi jiwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang berada di tangannya di bawah kuasa Allah Al-Quran lebih mudah pergi hilang daripada otak kita lebih cepat daripada unta di tali pengikatnya nanti Nabi buat pandangan analogi unta ni kalau terbuka tali tali dia berjalan lagi Quran kalau tidak diulang dia hilanglah ani ha, pelajar-pelajar tahfiz, pelajar-pelajar tak tahfiz pun. Pelajar-pelajar pondok ni pun dia hafal dah Quran. Surah Yasin hafal, Surah Al-Mulk hafal, surah apa lagi? Surah Sajadah kena ulang sentiasa. Walaupun tak jadi imam pagi Jumaat, malam Jumaat kita ulang. Ha, ini kena sentiasa ulang. Hadis ni menunjukkan bahawa Quran tu laju cepat hilang lebih cepat daripada unta lari daripada cabut tali bila unta cabut tali laju dia punya lari hadis sahih hadis yang kedua ni hadis yang kedua nombor 324 warwina fi sahih haima kami riwayatkan juga dalam dua sahih yakni bukhari muslim ani bni umar daripada ibnu umar sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam Innama ma masalu sahibil Quran kama sali ibil muallaqah in ahada alaiha amsakaha wa in atlaqaha zahabat maksudnya perumpamaan penghafal Quran dengan anak-anak kita hafal Quran tu seumpama penghafal Quran seperti pemilik unta yang diikat Apabila dia sanggup menjaganya, maka dia tetap memilikinya. Dia jaga molek, menjaga. Apabila dia melepaskannya, maka unta tersebut akan lari. Apa dia maksud hadis Nabi ni? Sallallahu alaihi wasallam. Nabi kata apa? Maknanya Quran ni kalau awak tak jaga, tak murajaah, tak ulang kaji, larilah dia. Lupalah kamu. Ini yang kita bimbang hari ini. Di sini ada dua hadis ancaman kepada orang hafal Quran dengan lupa. Kemudian dia lupa. Tulis itu ancaman yang agak menakutkan. Tengok bacaan 325. 325 warwina fi kitab Abi Dawud wa Tirmizi an anasin radhiyallahu anhu Diriwayatkan Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Uridat alayya ujuru ummati hatta al-qazatu yukhrijuha ar-rajulu minal masjid." Tengok terjemahan. Diperlihatkan kepadaku pahala-pahala umatku sampai debu yang dibuang daripada masjid. Mana kita tengok sampah ke apa-apa dalam masjid kita buang. Allah perlihat kepada Nabi pahala besar orang itu. Jadi kita tengok sampah di masjid, apa kita buat? Kutip, campak tong sampah ni dak dia tengok sampah eh dia sepak tem ai eh, sepak patu dia ngepek pula kok oh, manon tinggal sini ambil dak la tengok sampah kutip jangan duduk cakap sebab Allah nak beri pahala kepada kita tu ha ah. wa uridat alayya ummati falam ara zamban a'zama min surati minal qur'an au ayatin utiha rajulun summa nasiyaha ha, takut ni dan aku melihat dosa yang lebih besar daripada satu surah ha? dan diperlihatkan pula kepada ku dosa dosa umatku dan aku tidak melihat dosa yang lebih besar daripada satu surah Al-Quran yang telah diberikan kepadanya kepada seorang mana dia hapa molek dah kemudian dia melupakannya ha, kalau hadis ni ini ancaman besar Takallamat Takallama Tirmizi fi Imam Tirmizi mengkomen komentar tentang sanad hadis ni. Tulis hadis ni dhaif. Kalau hadis ni sahih kita tutup hak hak tapis kita ni. Bahaya ingat lepas tu lupa balik dosa yang besar. Satu lagi hadis ancaman yang sama Tengok ni pelajar hadis 326 Kami riwayatkan dalam Sunan Abi Daud dan Musnad Ad-Darimi daripada Sa'ad bin Ubadah bahawa Nabi diriwayatkan Nabi kita bersabda Man quran thumma nasiyahu laqiy Allah Ta'ala yawm al-qiyamati ajzam Siapa yang membaca al-Quran kemudian melupakannya maka dia akan menemui Allah kelak pada hari kiamat dalam keadaan tangannya terpotong. Tulis hadis ini juga dhaif. Hadis ini juga dhaif. Apa macam mana kita nak faham hadis ni? Kata di para ulama hadis ni, mana orang ni ngak, orang ni belajar Quran. Dia belajar Quran tapi dia lupa tentang undang-undang Quran. Ngaji Quran tak beramal dengan dia. Quran kata hak ni haram, dia gomoh juga baca Quran agak belagu kan Allah taala apa ni haramnya riba contohnya kan wa ahlallah ahalallahu albay'a wa harrama ar-riba eh dia pergi hajat pak riba apa Quran ni bahaya ingat hati-hati para pelajar jadi hadis ni asalnya dhaif maknanya kalau sahihnya makna dia nya orang yang lupa dia ngaji Quran tapi dia lupa tentang isi Quran itu sendiri mana kalau kita hafal kemudian kita lupa otak kita dah orang panggil jam tak ingat balik tidaklah masuk dalam kategori ni. Kalau tidak tadi hafal Quran lah kita. sebab itulah anda tengok sebahagian dari pondok-pondok. Kenapa di pondok-pondok tak ada hak tahfiz Quran tak ada? Waktu anak tanya tuan guru kata kenapa kita tak buka tapi Quran ni dekat kita. Hari ni baca hadis ni, hadis ancaman ni. Jadi hadis ni alhamdulillah yang pertama sekali tidak sahih. Maknanya kalau lah kata riwayat dia sahih, Pemakna makna dia nya orang yang lupa artinya dia tidak beramal dengan Quran, bercanggah dengan dengan amalan dia. Dia dia tahu tak buat. Ini di antara perkara yang cukup berbahaya. para pelajar sekalian hati-hati kalau kita tahu benda ni salah tapi kita langgar juga SOP kita tahu benda tak molek kita buat juga maka kita akan diancam sebagaimana yang disebut dalam dalam hadis-hadis ini ataupun hadis lain yang menyebut tentang bahayanya orang yang tahu tapi tidak buat tamaklah kita kita tangguh di fasal yang ke-6 faslun fi masail wa adab yang bagi lil qari al-i'tina' biha Beberapa masalah adab-adab yang patut para pembaca Quran melakukannya ataupun mempelajarinya. Ha, nah, kita break situ sebab sambungan kitanya esok kita akan tengok cara-cara nak baca Quran ada adab yang betul insya-Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين والحمد لله رب العالمين